Hai, Assalamualaikum anak-anak kesayangan Mak. Bertemu lagi kita dalam channel Mak Leha Story. Maaflah sayang, malam ni Mak rasa tak bermaya je. Mungkin sebab lama tak minum darah lembu. Okeylah sayang, hari tu Mak cakap nak cerita satu lagi. Kisah pocong kan? Baiklah, mari dekat Mak sayang. Macam biasa sebelum tu, tutup tingkap, tarik selimut. Nyonya, aku udah bawain sapi buatmu. Kejap, Mak rasa macam kenal suara tu. Bondan dah balik ke? Dari jauh, Mak dapat hidu bau aroma darah segar yang amat menggiurkan. Nyonya, aku udah dapatkan sapi buatmu. Nyonya bisa menyembuhkan kembali tenaga Nyonya yang kian melemah. Akan aku persembahkan darah sapi ini buat Nyonya ya. Terima kasih, Bondan. Kau memang boleh diharap. Sekarang kau pejam mata kau dan alih kamera dari sini. Aku tak ingin kau dan anak-anakku melihat aksi aku melapah lembu ini. Baik, Nyonya. Sekarang, pergi tanam kepala lembu ni di bawah pokok jelatang gajah. Ingat, Bondan, jangan kembali selagi aku belum selesai bercerita. Sebab malam ni, aku akan seru pocong dulu. Lega rasanya. Kini tenaga Mak dah kembali pulih. Baru semangat Mak nak bercerita untuk anak-anak Mak. Anak-anak Mak semua dah sedia? Sebelum tu, izinkan Mak berpantun. Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Tuan senangi? Janda yang putih berambut panjang. Kisah ini bermula dengan seorang budak lelaki berusia 11 tahun bernama Duloh. Duloh merupakan seorang anak yatim piatu sejak kecil. Ayahnya meninggal dunia akibat terjatuh dari pokok kelapa ketika Duloh berumur 2 tahun. Manakala ibunya meninggal dunia akibat serangan jantung ketika Duloh berusia 5 tahun. Sejak hari itu, Duloh hanya tinggal bersama neneknya. Neneknya bekerja sebagai penganyam bakul, selalunya berpendapatan kecil untuk memenuhi keperluan harian mereka. Pernah juga mereka tidak makan berhari-hari kerana bakul yang dibuat oleh nenek langsung tidak terjual. Untuk menghilangkan rasa lapar, mereka selalunya hanya meminum air. Namun begitu, walaupun mereka meminum banyak air, ia tetap tidak dapat menghilangkan rasa lapar yang mereka rasakan. Pada suatu hari, ketika nenek itu benar-benar tidak mampu menyara Duloh, dia meminta Duloh meninggalkan kampung itu dan bekerja supaya ada harapan untuk meneruskan kehidupan. Duloh, nenek sudah tidak sanggup mencarikan nafkah untuk kita makan. Pergilah ke kota, kamu bisa bekerja di sana dan mendapatkan sesuatu yang bisa kamu makan. Tapi bagaimana dengan nenek? Duloh tidak mau meninggalkan nenek sendirian di sini. Pergilah Duloh, kamu masih punya masa depan yang panjang.
Lagi pula umur nenek juga sudah tua. Hidup nenek tak akan lama lagi. Tapi Dulo harus pergi kemana, Nenek? Dulo sebelumnya tidak pernah ke kota. Pergilah ke barat mengikuti jalan setapak itu. Baiklah, Nenek, Dulo akan pergi ke sana. Nanti kalau Dulo sudah punya banyak uang, Dulo akan kembali ke sini. Tak usah Dulo. Kau tak perlu kembali ke sini lagi. Cepat pergilah sekarang. Nenek yang sudah tidak mempunyai apa-apa kemudian memberikan cucunya keris yang sangat kecil yang boleh disimpan di dalam poket kecilnya. Nenek sudah tidak mempunyai apa-apa lagi. Dulo, bawalah keris ini agar kamu selalu beruntung dan selamat. Keris ini akan selalu melindungi kamu walau kemanapun kamu pergi, Chu. Ingat, Dulo, don't you ever come back. Dulo dengan perut yang lapar, kemudian meninggalkan neneknya dan meninggalkan kampung itu. Dia tidak tahu kemana hendak pergi. Dia hanya berjalan ke barat dan mengikut kata hatinya. Dia tidak membawa apa-apa bekalan, berkaki ayam dengan pakaiannya yang lusuh. Di tengah-tengah perjalanannya, di pinggir hutan, Dulo sudah tidak dapat menahan perutnya yang semakin lapar. Badannya mula melemah, seperti tidak boleh berjalan lagi. Tidak lama kemudian, tubuh Dulo rebah dan terbaring di atas jalan yang dilaluinya. Oleh kerana jauh dari kampung, sangat jarang orang yang melalui jalan itu. Dulo sudah beberapa hari terbaring di situ dan tiada siapa yang menjumpainya. Sehinggalah pada suatu hari, ketika hampir petang, sebuah kereta kuda melintas di laluan itu yang ditunggang oleh seorang lelaki dan seorang wanita berpakaian seperti golongan bangsawan. Melihat seseorang terbaring di situ, kereta kuda itu berhenti. Mereka lalu turun dari gerabak yang dinaikinya untuk memeriksa keadaan kanak-kanak malang itu. Wanita itu bernama Inggit. Dia merupakan isteri kepada orang terkaya di kampung Bojong Pinang. Inggit kelihatan terkejut setelah mengetahui orang yang pengsan itu adalah seorang kanak-kanak kecil. Kang, apakah Akang mengenal anak ini? Tidak, Nyonya, saya tidak mengenalnya. Mungkin dia dari desa seberang. Kasihan sekali anak ini. Ambilkan air, Kang. Baik, Nyonya. Tunggu apa lagi? Cepetan dong, Kang. Selepas cuba memberi anak malang itu minum, Inggit berasa sedikit lega melihat kanak-kanak itu perlahan-lahan mula membuka mata. Apa yang sudah terjadi, Nak? Mengapa kamu bisa pingsan di tempat seperti ini? Dari mana asalmu? Dulo dengan tubuh yang tidak berdaya, tidak mampu menjawab soalan itu dan hanya memberi isyarat dengan tangan kecilnya. Anak ini, kok ditanya malah posing-posing gitu sih? Kang, sepertinya dia masih sangat trauma. Nyonya, apa perlu kita bawa saja anak ini? Saya khawatir kalau anak ini kita tinggalkan dengan kondisi seperti ini. Apalagi hari sudah mulai gelap. Ya sudah, tolong bawakan dia naik ke delman, Kang. Pemandu itu segera mengangkat tubuh Dulo ke atas gerabak dan membawanya pergi ke arah yang ditunjukkan oleh Dulo. Setibanya di rumah Dulo, mereka terkejut melihat nenek Dulo yang sudah tidak bernyawa.
percaya bahawa nenek itu pasti mati kelaparan. Mengetahui bahawa Duloh tidak mempunyai sesiapa lagi, Inggit kemudian menawarkan Duloh untuk ikut bersamanya dan membantu menjaga beberapa ekor kerbau yang dimilikinya. Duloh terus menerima tawaran itu. Setelah jenazah nenek Duloh selamat dikebumikan, mereka kemudian meninggalkan kampung itu menuju ke rumah Inggit di kampung bertentangan. Setibanya di rumah Inggit, Duloh benar-benar kagum dengan rumah Inggit yang begitu besar dan luas. Duloh yang masih berdiri di hadapan rumah Inggit terkejut dengan kemunculan seorang lelaki yang tidak lain tidak bukan adalah suami Inggit. Apakah ini yang dinamakan Wak Doyok? Lelaki itu bernama Raden Jaya Kusuma. Orang biasa memanggilnya Raden Jaya. Raden Jaya kemudian mengajak Duloh masuk ke dalam rumahnya. Duloh dijamu dengan buah-buahan dan makanan yang tidak pernah dimakannya sebelum ini. Raden Jaya dan istrinya benar-benar sangat baik kepada Duloh. Mereka juga memperkenalkan Duloh kepada anak perempuan mereka, Rara. Ketika itu, Puan Inggitlah yang memberitahu Raden Jaya tentang latar belakang Duloh dan menceritakan bagaimana dia menjumpai Duloh yang terbaring dalam perjalanan. Oh, begitu ceritanya. Gak usah malu-malu, nak. Makanlah semahumu. Selesai makan, bersihkan dirimu. Memandangkan kami tidak punya pakaian anak laki-laki. Buat sementara waktu kamu bisa minjem baju Rara dulu ya? Ya, tentu sekali bisa. Aku punya banyak baju kok yang bisa kamu pakai. Pada sebelah petang, Duloh dijemput oleh Raden Jaya ke halaman belakang rumah dan memperkenalkannya dengan Ki Sarkam. Ki Sarkam adalah orang yang selama ini membantu keluarga Raden Jaya menjaga kerbau mereka. Selepas memperkenalkan Ki Sarkam dan menunjukkan pondok yang akan menjadi tempat tidur Duloh, Raden Jaya kemudian meninggalkan Duloh dan Ki Sarkam di situ. Dari raut wajahnya, Duloh merasakan Ki Sarkam seperti seorang yang tidak mesra, dan sangkaan itu segera terbukti apabila pembantu Puan Inggit datang menghantar makanan untuk makan malam Ki Sarkam dan Duloh. Ketika Duloh hendak mengambil makanan, Ki Sarkam menepis tangannya lalu membuka bakul Duloh dan membuang lauk pauk itu. Ternyata Ki Sarkam memang seorang yang kejam. Dia sering membuli pekerja lain seperti Duloh. Penderitaan Duloh rupanya tidak berakhir di situ. Ki Sarkam sering memukul Duloh hanya kerana Duloh melakukan kesilapan kecil. Duloh sudah merasa tidak tahan untuk tinggal di situ lagi, tapi dia tidak mempunyai pilihan lain. Jika dia berhenti kerja dan pergi dari situ, dia pasti akan kembali kelaparan. Semakin hari, badan Duloh kelihatan semakin kurus. Dia hanya sempat berehat seketika. Berbeza dengan Ki Sarkam, setiap hari dia hanya mencuri tulang dan memaksa Duloh untuk melakukan kerja yang sepatutnya dia lakukan. Tahun demi tahun berlalu. Duloh kini telah dewasa.
pada usia 23 tahun, dia masih bekerja untuk keluarga Raden Jaya, tapi bukan lagi sebagai pengembala kerbau. Kini Duloh telah diberi tanggungjawab oleh Raden Jaya untuk menjaga 5 bidang sawahnya. Pada suatu hari, ketika Duloh sedang mencangkul di sawah, dia secara tidak sengaja terdengar perbualan 2 orang wanita yang bergosip tentang Rara. Non, hati-hati kok, di sini banyak ularnya. Nanti digigit ular kayak anaknya Raden Jaya itu. Emang kamu mau begitu? Masa sih? Maksud kamu Rara? Oh, aku juga ada dengar sih, katanya dia masih sakit belum kambuh. Iya dong, orang-orang bilang dia terkena santet ular kayaknya. Kasian ya. Iya, aku juga takut. Amit-amit, coy. Mendengar hal itu, Duloh segera meletakkan cangkulnya di sawah dan pergi melawat Rara. Setibanya di rumah Rara, kelihatan Rara terbaring di dalam biliknya sambil merintih kesakitan. Raden Jaya merawat anak perempuannya dengan ubat-ubatan tradisional dan memanggil seorang tabib untuk mengubati anak perempuannya, sedangkan Puan Inggit hanya mampu menangis. Dia takut sesuatu akan berlaku kepada anak perempuan tunggalnya itu. Duloh kasihan dengan keadaan Rara. Tiba-tiba dia teringat akan keris kecil pemberian neneknya. Dia kemudiannya berlari ke pondoknya untuk mengambil keris kecil itu. Mohon maaf Raden, bolehkah saya mencoba untuk mengobati Rara? Apakah kamu bisa mengobatinya Duloh? Mohon izin Raden, akan saya coba. Ayo silakan. Setelah mendapat keizinan daripada Raden Jaya, Duloh segera mengeluarkan keris kecil itu dan meletakkannya pada luka yang dideritai Rara. Ajaibnya luka itu sembuh serta-merta dan tidak meninggalkan parut sama sekali. Semua orang di situ terkejut sepenuhnya melihat keajaiban keris yang dimiliki oleh Duloh. Dari mana kamu dapat keris itu, Nak? Ini adalah pemberian nenek saya, satu-satunya sebelum dia meninggal dunia. Raden Jaya yang melihat keajaiban keris itu sangat ingin memilikinya dan berhasrat untuk membelinya dengan wang yang agak banyak. Duloh, bagaimana kalau saya beli saja keris itu dari kamu? Kamu bisa menggunakan uang itu untuk membeli barangan mewah jika kamu mau. Maaf Raden, saya tidak bisa menjualnya. Nenek minta saya untuk sentiasa menjaga keris ini. Dengan sangat sopan, Duloh menolak permintaan itu. Namun penolakan itu tidak membuat Raden Jaya marah. Dia malah melayan Duloh semakin istimewa. Kalau begitu baiklah, jaga keris itu dengan hati-hati ya, Nak. Bukan hanya Raden Jaya, tapi Ki Sarkam juga tertarik dengan keris kecil yang dimiliki Duloh. Dalam diam, dia juga mahu memilikinya. Dia kemudian merancang niat jahat supaya dapat merampas keris ajaib itu dari tangan Duloh. Pada waktu malam, ketika Duloh sedang tidur di pondoknya, Ki Sarkam menyusup masuk ke pondoknya dan mencari keris itu. Belum sempat dia mengambilnya, tiba-tiba Duloh bangun dan menendang lelaki tua itu keluar dari pondoknya. Akibatnya, Ki Sarkam lantas mengambil parangnya dan segera menetak leher Duloh sehingga patah. Darah mengalir deras sehingga menyebabkan Duloh mati.
Selepas mengambil keris kecil dari kocek Dulo, Ki Sarkam tergesa-gesa menanam mayat Dulo di belakang pondoknya dan membersihkan kotoran darah supaya orang lain tidak tahu. Keesokan harinya, ketika pembantu rumah Puan Inggit menghantar makanan ke Dulo, dia hairan mengapa Dulo tiada di pondoknya. Pembantu rumah itu terus melaporkan kejadian itu kepada Puan Inggit. Puan Inggit kemudian memanggil Ki Sarkam untuk bertanya tentang keberadaan Dulo. Ki tahu kemana Dulo pergi? Tidak tahu, Nyonya. Sejak dalam kandang semalam, saya tidak melihat Dulo. Aneh sekali, kemana perginya anak itu? Tidak biasanya Dulo bersikap seperti ini. Mungkin dia sudah pergi ke ladang sejak pagi tadi, Nyonya. Tidak mungkin. Tadi Bibi sudah periksa di sana, tapi tidak ada juga. Nyonya mencari saya? Kejap sayang, sebelum korang semua marah Mak nak minta maaf sangat-sangat sebab terpaksa bahagi video ni menjadi part 1 sebab cerita ni agak panjang. Fail jadi terlalu berat. Bukannya Mak tak nak buat video panjang terus, tapi handphone Mak tak beri kerjasama. Bila nak edit video lebih dari 30 minit, laptop pula rosak. Sebab tu Mak harap korang faham. Sebab tu semua support dari korang semua sangat membantu Mak untuk menaikkan channel ini supaya Mak dapat bercerita lebih panjang. Janganlah skip iklan sayang. Itulah pendapatan Mak. Anak-anak Mak semua sudi subscribe, like, komen dan share. Video ni pun dah besar sangat sumbangan pada channel Mak. Terima kasih. Banyak-banyak sayang. I love you so much. Maaf sayang, Mak teremosi pula malam ni. Sebab puasa nak menjelma dah. Mak takut Mak dah kena rantai. Jangan risau ya. Cerita tadi Mak sambung episod kedua. Nyonya! Nanti Mak letak dalam satu playlist. Nampak gaya macam Nyonya! pembantu Mak, si Bondan, dah panggil Mak tu. Apa pula yang dia mahu kali ni? Baru Mak nak bermesra dengan anak-anak Mak. Maafin saya, Nyonya, karena mengganggu. Saya punya satu cara gimana supaya Nyonya terus dapat bercerita walaupun sudah tiba bulan Ramadan. Kau serius, Bondan? Cara apa yang kau maksudkan? Cara ini mungkin agak menyakitkan, tapi ini satu-satunya cara Nyonya tidak diikat bila Ramadan menjelma. Aku dah pernah merasakan lebih sakit dari itu, Bondan. Demi menemani anak-anakku bercerita, aku pasrah. Katakan apa caranya? Nyonya harus bertukar menjadi manusia semula. Saya sudah bawakan paku kuntilanak. Saya akan menusuk paku ini ke leher Nyonya supaya Nyonya bisa menjadi manusia biasa buat sementara. Kalau itu saja caranya, lakukanlah, Bondan. Asalkan aku boleh menjelma di bulan Ramadan. Baiklah, Nyonya udah sedia? Ya, Bondan. Tapi slow-slow je tau. Jangan ganas sangat. Jangan khawatir, Nyonya. Akan saya tusuk secara perlahan. Enak kok rasanya. Nyonya tahan ya. Cepatlah. Kita dah tak banyak masa ni. Esok dah puasa. Baik, Nyonya tahan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.